Singa saja dia kata hari tu viral murid Tuan Guru Zainal Asri tak boleh niat pergi umrah katanya. Kena niat ziarah Nabi dulu. Ha. Oh. Mana eh? Oh. oh. Okey hmm. ada. Ada satu yang saya tengok juga video tu. Hmm. Dia kata jangan niat umrah. Kena kena niat ziarah Nabi. <coughs> dia macam mana eh? Dia <coughs> <coughs> tak tahulah saya bab niat ni saya tak berapa pandai sangat nak terangkan lah. Sebab niat ni adalah lintasan hati. Kau dah terniat begitu, adakah dosa kerana kau meniat dengan begitu kan? Sedangkan dalam hadis yang disusun oleh Alimah Munawawi Nawawi, uh, hadis 40 pun dah jelas. Adakah bila kita tersalah dalam niat kita, kita akan okay. berdosa? Okey, hadis Nawas bin Sam'an. Hadis yang ke-27, al-birru husnul khuluq. Kebaikan hmm. itu adalah uh, kebaik uh, perlakuan akhlak yang baik wal ithmu ma haka fi nafsik dan dosa adalah sesuatu yang menghimpit jiwa engkau wa karih ta ayat wa karih ayat tali alaihin nas dan kau tak suka benda tu orang tahu tu hmm. dalam nak tentukan baik tak baik ni kan adakah kita kalau kita terlintas satu benda yang tak baik kita akan terus dihukum hmm, uh, okey okay. daripada wabisah wa bin ma'bad qala ataitun hmm. nabi sallallahu alaihi wasallam kata wabisah wa wa ni lelaki ya, eh. Aku datang kepada berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal ji anil birri wal ism. Nabi tanya, adakah kau datang ni nak, tanya pasal dosa dan juga pahala? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam istafti qalbak. Kau kena tanya hati kau. Birru matma'an matma'an ilaihi nafs. Kebaikan adalah sesuatu yang menenangkan hati kau. Watma'an ilaihi al-qalb wal ismu ma haka fi nafsi wa taraddada fi sadr. Dan keburukan adalah sesuatu yang menghimpit jiwa kau Dalam bab niat, kalau kita kata seseorang yang tersalah dalam niat ni, kemudian dia akan dosa ataupun membatalkan uh, ibadahnya. Ni, bab ni satu benda yang berat bila dia kata salah seseorang hmm. yang masuk ke Madinah dan dia tidak berniat untuk menziarahi Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bukannya hmm. ada niat dia khusus yang kita kena lafazkan. Mm -hmm. bukan ni benda yang baik yang kita buat walaupun kita tak melafazkan secara jelas niat ni itu tetap dikira sebagai kebaikan. Hmm hmm Pasal apa dia kata macam tu ah? Itu benda baru yang saya yang saya dengar. Tak saya tak pernah tak dengar benda macam tu. Saya tak pernah dengar Baru pun tak baru pernah. dengar. Tak pernah. Tak pernah kata kalau ni nak masuk ni jangan pasang niat lain melainkan niat ini. Ha, tidak. Even bila kita nak buat umrah, kita tidaklah melafazkan niat kita. Yalah, dalam jantung hati kita. Ha, kita tidak melafazkan. Labaika umratan. Aku sahut seruanmu ya Allah dengan umrah. Hadis riwayat Anas. Itu bukan lafaz niat umrah. Itu lafaz masuk umrah. Macam mana kita lafaz takbiratul ihram. Allahu Akbar. Hmm, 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 Kita melafazkan untuk masuk dalam salat. Oh, yang ni perbincangan dalam mazhab syafi'i ha. tu. Dia bukan hmm. lafaz untuk niat. Untuk... Niat kita ada macam-macam. Niat ni memang kerja Tuhan. Tuhan dia yang tahu. Hmm. Kita salat untuk apa pun Tuhan tahu. Salat hmm. sebab nak menunjuk ke? Salat sebab nak itu dan ini ke? So, salat sebab kau, kau baru start business kau, kena nak start solat supaya business kau diberkati ke Tuhan tahu that is niat mm hmm Ustaz dia satu lagi umrah pun. Eh, satu lagi bukankah kita disuruh untuk memperbanyakkan niat jadi kalau Han nak niat jumpa ziarah Nabi ke Han nak niat umrah umrah ialah sebab nak buat ibadah khusus kan apa dia Han nak niat ziarah Nabi ke saya rasa tak ada masalah kat situ sebab dia memperbanyakkan niat tapi kalau melarang orang daripada berniat umrah ni saya rasa satu perbuatan yang agak pelik lah. Sebab tanyalah siapa yang nak pergi daerah Nabi tu, <laughs> dia tanya dia nak pergi apa. Dia tak saya sebenarnya tak dapat tangkap apa yang dia cuba bawa penyampaian. Ha, Ke dia dia dia, ha. dia macam ni video tu dah lama kan. Dia dia kata kalau kita masuk Madinah, ifal hmm. mesti kena lah. Kalau kita masuk Madinah, kita kena niat ziarah Nabi. Kita bukan hmm. niat untuk umrah Kita hmm. tak boleh niat untuk umrah Kita kena niat untuk ziarah Nabi Itu adalah Tata cara yang betul Tapi saya tak pernah jumpa lagi Dan Alhamdulillah Belum ada lagi lah Mana-mana jemaah yang kontak kita Nak masuk Madinah dulu Sebab saya dah niat begitu ha. Tak pernah lagi hmm. lah ya. Ustaz hmm. ada orang tanya Dia kata Urqa Dia tanya jalan kaki ke Mekah Walaupun boleh beli tiket Macam ni apa pandangan Ustaz Berkaitan dengan isu ni Nampak macam ramai orang nak buat macam tu. Kita kena tahu sunnah apa benda yang Tuhan suka dan apa benda yang Nabi suka. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Tuhan sentiasa inginkan kemudahan bagi kalian dan Tuhan tidak suka dengan sesuatu yang membebankan kalian. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari dari riwayat Aisyah apabila Nabi mempunyai pilihan, Nabi akan pilih yang paling mudah. So hmm. kita nampak kesinambungan di antara dalil Al-Quran, sifat Allah Subhanahu Wa Taala dan juga bagaimana caranya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menunjukkan bahawa sentiasa mendahulukan kemudahan itu adalah agama. Mm -hmm. Sesuatu yang mudah itu itu adalah agama. Dia bukannya malas ke apa tidak. Bila ada pilihan memilih yang mudah itu adalah agama. Kerana begitulah sifatnya Nabi kita. Tapi bila dia buat buat teruklah kan bahasa kita dia buat teruk. Benda yang mudah. Dia buat teruk. Maka kat sini yang kita kena uh, bahaskan bahaskan baliklah sebenarnya apa yang you are trying to do. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam tegur, tegur sahabat, Nabi kata kau menjauhkan manusia daripada ketaatan. Hmm. Hanya kerana sahabat tu salat subuh panjang. Mm. Hanya kerana ada orang yang cakap aku tak suka salat dekat sini, aku suka salat dekat sini sebab kasih itu panjang. Hanya hmm. kerana itu. Sah sahabat ni jadi imam macam panjang je Nabi tegur, "Kau jauhkan manusia daripada ketaatan." Hanya kerana baca panjang. Ini kan pula benda yang sepatutnya supposed to be mudah bagi sayalah, bagi sayalah orang yang yang memilih untuk jalan susah sedangkan dia boleh kalau dia mampu untuk jalan mudah dan dia pilih jalan susah, maka kat sini dia ada masalah. Apatah lagi melibatkan ibadah. Boleh solat baca pendek tapi dia saja nak panjang-panjangkan sehingga menyusahkan orang lain. Kat sini pun susah juga. Daripada sudut undang-undang kat sana nak masuk kat sana, boleh ke kita terus pergi ke sana buat macam biasa saja tanpa perlu boleh. buat urusan agen dah beruk. Dia ada dia ada dua jenis, dua jenis proses visa pelancong sebab kita entitled untuk menggunakan visa pelancong. Dekat ASEAN, hanya tiga negara yang dibenarkan untuk menggunakan visa pelancong untuk umrah. Malaysia, Brunei dan juga Singapura. Oh Indonesia <tuh> tak boleh? Indonesia tak boleh. Indonesia wajib guna visa umrah. So visa umrah dia mesti suai pasport dan sebagainya. So untuk Malaysia, pasport Malaysian holder boleh direct sampai ke sana sama ada dia dah apply visa tu online ataupun visa on arrival, VOA. So, hmm. dia boleh boleh buat boleh dapatkan visa on arrival. Tapi ini hanya valid untuk umrah saja ustaz kan. Untuk haji tak boleh? Kan? Haji tak boleh. Haji memang memang kena visa direct daripada kerajaan. Okay apa uh, cantik tu. Ada lagi ramai orang tanya lah tapi salah seorang daripadanya uh, tuan Lutfi Osman dia tanya umrah bila kita buat umrah mana yang lebih afdal? Mengulangi umrah, ulang umrah, ulang umrah, ulang umrah. Ataupun i'tikaf di masjid. Ataupun banyak baca Quran. Okey. Dalam hadis uh, Abdullah bin Abbas radhiyallahu an kata Abdullah bin Abbas i'tamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi arba'ati umar Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan umrah dengan empat kali umrah hudaybiyah umrah pada tahun ke-6 hijrah Uh, dihalang oleh Suhail bin Amr dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ihsar Nabi botakkan kepala dengan selepas menyembelih haiwan kerana tak dapat masuk umrah wa umratul qada dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan umrah menunaikan perjanjian Hudaibiyah pada tahun ke-7 Hijrah wa umrata inda fath Makkah dan juga umrah ketika pembukaan Makkah pada tahun ke-8 Hijrah wa umrata ma'a hajjatihi dan umrah bersama dengan haji baginda pada tahun ke-10 hijrah. Menunjukkan empat kali umrah Nabi dilakukan secara sekali dalam satu perjalanan. Nabi datang sekali dan Nabi buat sekali. Nabi tidak mengulang-ulang umrah walaupun even paling lama dia ada uh, khilaf sikit antara haji Nabi ataupun pembukaan Makkah. Mana yang lebih lama Nabi berada di Makkah. Yang penting kedua-duanya lama, kedua-duanya ada masa tapi Nabi tidak mengulang-ulang umrah. Even ketika haji baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyah radhiyallahu anha yang ketika awal awalnya datang dalam keadaan haid, Aisyah minta untuk buat umrah. Nabi minta Abdul Rahman bin Abu Bakar, abang Aisyah untuk temankan Aisyah ke Tanim untuk bermekat di, di situ. Nabi tidak sendiri Nabi temankan Aisyah, Nabi tidak sendiri buat bersama Aisyah, Nabi tidak membuka peluang kepada sesiapa yang nak buat umrah lagi ikut Aisyah dan Nabi tidak pula menjanjikan ataupun memberikan jaminan siapa yang buat umrah lagi akan dapat pahala begini dan begitu. Menunjukkan yang mengulang-ulang umrah ini memang tidak pernah diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. So dah keluar daripada cerita ni, kita nak tanya, kita nak cerita tentang apa yang afdal. Dalam riwayat Aisyah, kuntu tayyiban Nabi sallallahu alaihi wasallam aku mewangikan Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap kali Nabi nak pergi tawaf sehinggalah baginda pulang dan baginda masih lagi wangi. Menunjukkan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam memperbanyakkan tawaf. Cuma dalam konteks hari ini, nak masuk tawaf agak mustahil bagi lelaki kerana nak masuk tawaf hanya untuk pakaian ihram saja orang ramai. Melainkan naik ke tingkat 2, tingkat 3 atau atau sutuhlah, tingkat rooftop ah. Tapi Tiga tingkat ni jauh gila pusing dia. Untuk seorang pejalan kaki berusia 60 tahun tu dahsyat sikit lah. Memang dahsyat banyak lah. Jangan kata 60 tahun, yang 30 tahun pun boleh cungam. Jauh. Jadi, uh, the best untuk buat uh, tawaf sunat adalah uh, naik skuter ataupun bagi wanita memang boleh masuk kat bawah tu lah. Sebab wanita dah tak boleh nak bezakan siapa ihram siapa tidak. Lagi tak boleh hanya pakai ihram saja. Jangan buat tawaf sunat pakai ihram Ini mengagut Ini pun satu benda yang mengagut dia nak Tapi tak pernah pakai ihram Tawaf sunat Tiba-tiba kita buat tawaf sunat tapi pakai ihram Ini pun masalah besar juga So tak betul Kemudian hmm. uh, Bila tak boleh nak tawaf maka barulah dia akan pergi Kepada salat, iktikaf eh, Baca Al-Quran dan sebagainya Ada hmm. satu hadis yang daif jiddan yang membahagi-bahagikan Tawaf berapa puluh ribu gapa uh, halah uh, salat berapa ribu pahala ah uh, sedekah berapa ribu pahala begitulah tapi hadis ni kalau tuan-tuan jumpa hadis tu adalah hadis yang daif jiddan itu paling tinggi uh, selain daripada martabat ah uh, mungkar yang dil diletakkan statusnya oleh beberapa ulama muhaddis tapi yang paling tinggi dinilai adalah hadis daif jiddan So hmm. tinggalkanlah hadis tu. Di siap bahagi Ustaz. Tawaf berapa, sa'i berapa, cio majarul aswad berapa, so jadilah seratus ah, ribu. begitu. Ada pula hadis begitu. So tak ada. Hmm. Yang itu tidak.